merokok haram. Ia diputuskan Majlis Agama Islam negeri itu sebagai fatwa untuk dikuatkuasakan. Rokok ketawa di mulut. Yang ni isap haram. Isap rokok memang haram. Jawabnya itulah pandangan-pandangan ulama. Mana-mana fatwa menyebut haram isap rokok ni. Tapi bila kita isap tu jadi mudarat, selalu hukumnya haram tanpa khilaf. Ini dah keluar fatwa haram lah. Kita duk makan lagi benda haram. Makuriha, benda yang dibenci syarak. Faham? Kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bih, confirm. Wala tulku bi aydikum ila tahnukah, dalam jangan lontar diri kamu dalam kehancuran. Memalukan. Orang Islam patutnya paling kurang sekali sahokok. Confirm neraka. Dan kenapa kata confirm? Mustahil masuk syurga. Macam mana api neraka nak bakar dah?